Pihak pemaju seharusnya lebih bertanggungjawab kepada pembeli rumah seperti yang termaktub dalam perjanjian jual-beli. Ini kerana sehingga kini sebanyak 28 kes telah dilaporkan di Mahkamah Tribunal Tuntutan Pembeli Rumah Sarawak TTPRS berkaitan kegagalan pemaju mematuhi syarat yang termaktub dalam perjanjian tersebut. Pengerusi TTPRS Datuk Masnah Dasmi berkata 5 daripada kes itu berjaya diselesaikan di luar mahkamah, manakala 3 lagi diperdengar serta diselesaikan di mahkamah dan selebihnya masih dalam proses perundangan. The promise to pay is to attract the people to buy and therefore they should keep their promise. Datuk Masnah bercakap dalam sidang media selepas mempengerusikan kes tuntutan pengguna di Mahkamah TTPRS di Dewan Undangan Negeri Dun Lama di Petrajaya, Kuching. Terdahulu dalam sesi pendengaran, Mahkamah TTPRS memutuskan bahawa dua penuntut iaitu Abdul Hadi Badruzaman Aznan dan Azrul Fandi Rosli diberi pampasan serta-merta masing-masing sebanyak RM1,070 dan RM970 berhubung kes pemaju lambat menyerahkan kunci rumah dan gagal mematuhi perjanjian jual-beli.